Pig, butang apa ni? Entah. Cuba kawan-kawan tekan. Upin. Warna kegemarannya ialah kuning. Kerana itu, dia sering memakai baju berwarna kuning. Tengok. Upin lebih petah berkata-kata berbanding adiknya. Mentadu, macam mana Jajik tidur? Wah, nasi lemak. Tentang makanan, Upin tidak memilih. Dia makan apa saja yang dihidangkan. Kan, Upin? Cita-cita Upin ialah untuk menjadi angkasawan negara. Anak berdua ni kembar. Upin sangat bangga menjadi abang walaupun hanya 5 minit awal dari Ipin. Saya Ipin. Betul. Lewat 5 minit je. Kawan-kawan, jangan lupa subscribe YouTube channel kita orang. Betul.